꼼꼼해. 아, 또 뭐하시는 거예요? 아니, 그거 뭐 좀 물어보세요. 뭐 보시죠, 지금? 안 계속 바퀴 오피스 번. 가만 앞에서 담배 치면. 왜 그러세요? 애들 눈 짝, 열심히 맞아, 오나? 해놔, 해놔. 렉스 댄스. 예, 베이비. Jauh, aduh di jauh. Itu rekole di bo. Tempat tempat lagi bo. Aduh ya so. Bakti ni pasti di den masa kembali. Apa ni jaga masa aduh di rekole nanti. Jauh aduh di jauh. Apa ni hari ni bosan aduh di. Nah, ojo video keseru, tapi cuma kini nih. Wah, iu kan muan pusai, pale. No, aduh. Apa pilih kis? Oh, bina kan. Kondang.